TV 1 meraihkan anda dengan rancangan-rancangan istimewa untuk seisi keluarga Aidilfitri ini. Tolong Fika. Permaisuri syurga. Dapat topak pahala. Kalau Fika rasa kerja Fika lagi penting daripada perkahwinan kita, saya memang faham. Aiman datang sini. Cuba nak tengok diri muka yang anggap. Buat anak kandung di sini. Sinarkan Syawal, salam Aidilfitri daripada TV1.